Okay, let's go live. Let's come in, guys. Let's come in. Silakan masuk semua. Silakan masuk semua. Pada anda-anda yang belum masuk, silakan masuk. Itu saja yang saya boleh cakap. Come in, come in, come in. A very special okay, show tonight. Kawan kita, NNE, has something very interesting to show. Oh, I'm so glad we have four concurrent users. Ambil aja ni. Terima kasih banyak-banyak. To all our... Okay, so I'm going to wait for the SMS to come in and all that. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, I'm so glad we have more people. Let's let the Zoom guys in, okay? Siapa kat sini? Is it Danish or NNE? Kita tak tahu. Is NNE coming in? So dia akan jadi host of the show. And start. Awesome. Oh, dia background semua sama. Tengok cantik tak background kami. Oh, tengok background kami. Oh. Awesome. Let's go here. Huh? Eh? Kenapa awak ni legak-legak? Ini sudah special. Co-host. Terima kasih. And then you'll be the co-host tonight dengan Danish Hafi, ya. Mereka tengah membuat NFT sekarang, and that's what we're going to talk about. NFT untuk golongan B40. So kami menerima banyak pertanyaan mengenai golongan B40, ya. So ini memang golongan B40 punyalah. It's what we're delivering, we have promised you, and we're going to deliver, guys. Something on the B40. Everything goes well here. We hope everyone is ready. Awesome. We put this in. Okay, silakan masuk. Jika anda belum masuk, silakan masuk. Silakan masuk semua, ya. Haven't come in, you can come in now. Also. Mari. Jangan malu-malu. Don't be shy. Can wear this. Am I gonna wear this? Maybe I should wear this. Yeah, I'm gonna wear this again. Send to me in Telegram first. Kita masih sorting out our background. You see our background is so beautiful, right? Yes, looking forward for the B40, Eva. For the B40, kita ada cerita yang menarik, ya. Cerita menarik. US $74 to US $2,000, okay? US 74 to US 2,000. $300 in only 1 month on NFTs. Itu sahaja, dalam satu bulan sahaja, ya, dalam satu bulan sahaja. So ini pengenalan hari ini dalam bahasa Melayu, minggu depan dalam bahasa Inggeris, ya, sebab again as I said, kita memang target orang-orang luar negeri dan saya yakin ramai orang luar negeri di kalangan B40 pun akan interested in our offering. Do not miss this. Missing this boleh menjadi satu dosa lah bagi saya. Satu dosa. Dosa yang besar. Sila shill semua grup. Danish Hafi. Start shilling now. Everything. Start it now, please. We're ready to start in about 10 minutes. Ya, satu dosa, ya. Dosa besar. Dosa yang besar, tuan-tuan. Dosa yang besar. We go here. Okay. So we're ready to go there. Okay, NNE, you boleh cakap. Okay. Test. Start shilling now, every group, every Discord. Go now. Reminder to everyone. Do it now, guys. Do it now.
Do it now, guys. Do it now. Let's go, let's go, let's go. Awesome, we got 7. Yeah, tunjukkan. Oh dia. Okay, semua dah shield dah. Gandakan. Ganda wang anda. NFT ya, NFT. B. 40. Dari RM300 ke RM9000 kan? Betul eh? RM300 ke RM9000 kan? RM9000 dalam masa. Jose asyik ni? Ya, aku asyik ada bro. Masa 1 bulan sahaja. Jom, jom, jom. Let's do it, guys. Let's do it. Kita akan start pada pukul 9. 9. Silakan masuk semua. Dia orang pun dah makan Texas chicken ya. Kau nak makan Texas chicken? Belum, belum. That's live, that's live. That's live, girl. Let's go live, man. This live is very important for your future. Belum sipu lagi, Joseph. Sipu tu. This is the new sifu. Sifu kentang. Sifu kentang. Ya, Uncle Kentang ni sifu kentang. 302. 300 ke 9,000 sifu baru. Dia kecil-kecil cili api. Cili sifu. Sifu bilis. You all dok minta. You all dok kutuk air lah. I tahu belakang ni you all dok. Eh, saya tu kaya boleh lah cakap banyak. Ah, sekarang kita bawa B40 untuk kau orang. Sila-sila dari T20 lalan kau orang juga B40. Padan ke kau orang. So, ajaklah kawan-kawan masuk. Agar NNE punya lagi banyak kawan ya. NNE sekarang dah M40 atasan. Kau no. Banyak ni B40. Bagi-bagi. No. Bagi rakan-rakan B40 masuk. Ha. Aku tulis Facebook orang cakap, oh saya B40 aja sensei. Ha. Okay, okay, okay. Kita bawa B40 ya. Kita mendengar kita punya community tuan-tuan. Kita mendengar. Don't worry. We are listening. Kita ada untuk B40 pun dah. Minta maaf ya bawa B40 kita orang tak ada eh. B10 tu memang gelandangan. Maaf tuan-tuan. Kita orang memang tak ada eh. B40 je kita ada. Offering untuk B40. Sila masuk, tweet has been sent. Okay guys, ingat, ingat, jangan rugi. Siapa tak masuk ni, saya rasa kerugian yang amat-amat besar. Mana nak sewa RM300 ke RM9,000? Apa nak beraya dah? Siapa nak beraya, baik masuk. Kalau tak mau beraya, tak apa. Jangan kacau. Terima kasih NNE. No. Terima kasih. Silakan masuk semua. Saya nak pergi. Sini. Okay. Okay. Wih. Kita ada orang lain masuk Zoom ke? Mana tu? Dia dah mencuri masuk Zoom. Ha? Wih. Ni ada makcik teknologi kat sini ni. Macam mana dia boleh masuk Zoom kita? Hai, ada pintu belakang ni. Asyap makcik ni. Asyap makcik. Jemputlah makcik itu masuk sekali. Alang-alang tuan-tuan. Dia jemput makcik itu boleh masuk tak? Alang-alang. So, we're going to start very soon. Yeah. So, again, Assalamualaikum semua. Sesi ini sangat sebenarnya. Ini bukan sesi tambahan. Yeah, sebab besok ada sesi di mana rakan kita, yeah, Gigi, akan wrap up sandbox dengan Tok Jack besok. Yeah. Mengenai Alpha Pass semua. So, insyaAllah you all pun akan dapat Alpha Pass. Jadi, malam ni adalah sesi khas di antara NNE yang telah berjaya mendapat
RM300 dia ke RM9,000 ya. He took and minggu depan akan ada sesi macam ni juga, tetapi pada hari Khamis dalam bahasa Inggeris. Hari ini dia buat dalam bahasa Melayu. Saya nak suruh dia buat dalam bahasa Melayu juga, sensei. B40 amal Melayu. Betul ke? Tak tahu pula tu. Jadi kita buat dalam bahasa Melayu malam ni ya. Kalau nak datang sekali lagi tak boleh faham, sila tengok video kita banyak-banyak. Sila replay. Awak datang balik minggu depan ya. Solution dia lah. Saya bagi solution lah untuk selesaikan masalah awak semua. I hope we are ready soon. Panggil kawan-kawan, especially kawan-kawan you all yang masih lagi B40. Nampakkan dia orang, takkanlah kita nak menjadi B40 selama-lamanya. Sila join NNE. Sila join NNE. Yeah, because dia ada rahsia. Saya cakap betul, tuan-tuan. Benda ni dalam grup-grup lain tak ada. Tak ada. Jangan cuba nak carilah. Don't try to find. Don't try to find. So, kali ni kita buat dalam bahasa Melayu. So, untuk seminggu, benda ni jadi rahsia bahasa Melayu. Rahsia di Nusantara. Lepas tu tak tahulah. Lepas tu tak ada lagi dah. Lepas tu semua orang dalam dunia tahu. Jadi panggil kawan-kawan anda masuk ya. Mana kawan kita seorang lagi yang ni? Dia buat apa tu? Masuk lagi kawan kita Danish Syafi ni. Oh, saya masuk. Masuklah sekali. Malu apa? Ha, ni dia our NFT designer tuan-tuan. Tengah design lagi. Menggunakan komputer computational power yang begitu kuat ya. Bukan senang NFT ni, banyak senang. We are live guys, we are live. Bukan senang nak naikkan computational power NFT dia. Ha, kenapa ada 8 orang? Come on, naikkan ke 50 orang tuan-tuan. Jom kita naikkan ke 50 orang. Ha. Azif Irfan, dia daripada dia ada M40 dah, tapi lah ni dulu Azif Irfan dia M40, dia orang kaya. Betul. Tapi lah ni NNE dah melompat atas Azif Irfan. Ha. So NNE kira M40 atas Azif Irfan kat M40 tengah tu. Ha, yang lain semua ni lah. Guys, RM300 to 9000, siapa boleh buat? Ha. Ni, NNE boleh buat. Ha. Kau senang. Another young guy, another superstar is rising, guys. Another superstar is rising. Last 2 weeks, kita nampak superstar baru kita, Azif Irfan alias Gigi. Dan besok dia akan menutup tirai season sandbox di channel kita. Ingat pada pukul 9 besok. And next week, NNE will appear again here pada pukul 9. Ya. Ingat ya tuan-tuan, 9 malam next week ya, on Khamis. Ya. So, if you guys have a lot of English friends who want to make money, taking $74 to $2,216, do not forget us next week. We are catering also not only to the rich people like me. Yeah, I know rich people like me. I want to withdraw also, cannot, because you say you have too much money, you cannot withdraw anymore. I don't know what's going on. I want to withdraw my money also, they don't let me, because you say, I'm sorry, sensei. You withdraw money too much to your bank account. Go and shut up and wait for next month. But I understand your needs of the B40. Ya, kita faham the needs of the B40. Jadi, this is what we're doing today. Yes? So, if you may not join, then I think you are going to be rugi lah, rugi. So, call your friends now. We got another 5 minutes, guys. And this is something on Ethereum also, but it's a well-kept secret, yeah? It's a secret, but now we are bringing it out in the open. It's a well-kept secret. Ini kali pertama pendedahan ni. Orang yang tahu bahasa Inggeris, dia pun tak tahu. Kami dedahkan kepada orang yang tahu berbahasa Melayu dulu. Eh. So you guys can watch the repeat next week. And be on the lookout. Yeah, you know we have a wallets class also coming up in April. After Hari Raya, how would you like this? That we are going to have a class on this after Hari Raya so that you guys, all you going to belanja money. I don't know, maybe Daryl, you Chinese. You Chinese, Joseph, you Chinese, you money lah. But all these people like, I don't know, siapa ni, Becky lah, Iyazi lah, Azil. I know you all, after Raya, you want to be Pokai. You know, you Pokai. Sorry for the English accent. I know. You guys are sick of my English accent. So, but don't worry if you are going to poke high, you can take Eleni's class and maybe you can take
your last $30 to maybe 6,000. Maybe you're not as good as him. Okay, so don't worry. Don't worry. He has the solution, guys. So dia akan bagi you all semua mendengar hari ini. Ya. Jangan bimbang. Call kawan-kawan lagi. Kita ada 16. Come on. Call kawan-kawan semua. Girlfriend, you all pun call. Saya tahu lelaki-lelaki di sini mungkin girlfriend awak cakap tadi bila dating awak B40. Mungkin kita terpaksa break up kerana saya tengok Aziz Irfan tu M40. Cakap tidak. Saya akan jadi M40 dan T20 ya, selepas belajar daripada NNT. Ya. So call them guys. Call them. Masuk semua. You dah chill ke? Dah. Bagus. Come on guys. Let's go. Awesome. LMG guys. Thank you very much. Eva semua. Okay. Start. Hey guys, give us a like. Give us a share guys. For all you guys out there macam Aziz Irfan tak ada orang nak kat you. Give us a share. So perempuan yang semua tak nak kat you akan tahu dia nak kat you selepas ini sebab dia tahu you akan mampu. Membuat RM9,000 daripada RM300. Kalau awak kena reject dengan girlfriend awak. Kalau awak perempuan kena reject dengan boyfriend awak pun sila share. They will not reject you anymore after this. Eh? InsyaAllah they will not reject you. If they reject you, jangan cari saya. Cakap ya. Saya cakap saja. Eh? Tapi mungkin lepas hari raya dia orang mungkin cari you. Excellent guys. We have 19 views guys. Okay, and then you can take over. Saya ada kelas getting June sudah. Thank you guys. Thank you for attending. Please like, share. Please visit our Facebook page also. Nanti bagi link. Bagi Discord link guys. Bagi bit.ly Mataran. Eh? Tulis Danish Abi. Bit.ly Mataran. Write it down there. Join our Discord. Go to our Facebook page also. Go and like and give. Comment yang nyaman. Orang Indonesia bilang ya. Berilah komen yang nyaman. Ya, abang berilah komen yang nyaman kepada kami. Berilah komen yang nyaman kepada kami because we are about to start the race from RM300 to RM9,000. I present to you NNE. Thank you guys. I will see you guys later. I have a class now. I'll see you later, guys. Okay, NNE, you can take over now. Okay, thank you, Sensei. Test. Kalau okay, kita akan cakap bahasa Melayu eh. English session nanti next week eh nanti. Next week. English session next week. So malam ni kita akan session sharing how pula. Macam mana saya buat 400 ringgit jadi 9K almost 10K lah macam tu. Tuan, NNE boleh beli komputer. So, laptop. Mula dengan kenyamanan. Pergi Kelantan, nanti ramai tak faham lah. Okay, so, sebenarnya saya pun tak pasang kan. Saya dapat 10K tu sebab saya trade and saya close account untuk setiap bulan macam tu lah contoh. So, bulan ni saya close nampak 10K close kan. So macam macam tu lah. So kita akan start step by step. Apa saya, malam ni saya akan share dari mula sampai habis saya start macam mana saya mula. Okay, sekejap saya share screen eh. Okay, sebelum tu saya nak share dulu update untuk Sidus sebab dah lama saya tak update pasal Sidus kan. Okay, so untuk Sidus sekejap. Okay, untuk Sidus punya game ni saya dah tanya dalam dia punya moderator. Kalau korang boleh tengok saya punya screen kat sini. Okay, kat sini saya dah tanya moderator dia, adakah game dia dah officially launch, adakah game dia dah keluar ataupun still beta test. So dia cakap game dia still beta test and
dia suruh check roadmap dia kan. Okay. So nanti saya akan share link roadmap ni dalam Discord. And dia cakap sekarang ni orang main untuk loot lah. Dapatkan loot, untuk dapatkan apa tu? Macam resources lah. Okay, ni untuk update Sidus. Sebab saya pegang NFT yang Sensei punya and Nevin punya kan. So dah lama saya tak update. So hari ni saya update pasal Sidus. So game dia tak keluar lagi. Dia still beta test. And game ni saya akan bagi salah seorang daripada apa tu? SMS untuk handle game ni nanti. Sebab saya rasa saya tak sempat. So saya bagi peluang untuk SMS. Okay. Lepas tu kita pergi kepada agenda utama kita. Yang mana okay, so kalau korang nak tahu NFT ni, NFT ni macam korang tahu kan, NFT ni gambar JPEG kan. So gambar tu orang buat trade kan. Macam kita beli lukisan dekat ni lah, dekat Reality. Kita beli lukisan Mona Lisa kan. So kita main jual beli macam tu lah. Aku ada lukisan Mona Lisa. Satu dalam satu dunia tu ada satu je kan. So kira harga dia tinggi lah. Macam tu lah contoh dia. So NFT yang saya main ni dekat Ethereum. And dia Ethereum ni dia ada dua layer. Satu layer dekat yang dia punya main. Yang kedua dipanggil layer apa tu, Ethereum solution, Arbitrum. Dia sebab layer satu ni dia gas fee dia tinggi. So kalau nak transfer NFT pun dalam RM60, RM80 macam tu kan gas fee dia. Padahal kita transfer NFT je, kita bagi kat orang, so kita kena bayar gas fee. So sebab itulah adanya layer 2 solution ni. Yang mana layer 2 solution ni gas fee yang saya bayar hanya dalam 2-3 USD je per transaction. Okay. So lah berita start slow-slow. Saya tahu susah sikit untuk catch up kan kalau benda baru kan. So okay, kat Arbitrum ni dia macam luas tau. So dalam Arbitrum ni dia ada satu projek yang kita panggil Treasure punya projek. Ni Treasure. So Treasure ni dia build decentralized NFT ecosystem dekat Arbitrum. And dia specific kepada Metaverse punya projek. And semua projek yang collaborate dengan Treasure, dia akan listing dekat Treasure Marketplace. Yang mana Treasure Marketplace ni dia menggunakan Magic Coin sebagai coin utama untuk dia berjual beli lah. So kita kena ada, maksudnya kena ada Magic untuk beli NFT dekat Treasure. Okay, so Treasure ni jadi native token lah. Magic ni jadi native token lah untuk Treasure. So kalau korang tengok apa tu, Treasure ni dia cakap dia dia build decentralized Nintendo. Dia macam build decentralized Nintendo. So kat Treasure ni semua projek dia berkaitan dengan game. Yang mana kalau korang beli NFT dia, dalam masa yang sama korang boleh gunakan NFT dia tu untuk main game. Kalau kau nak start mula-mula saya start dulu, saya tengok kat website Magic ni. Start with Magic. Sekejap. Kita letak dekat apa tu? Kita letak link dekat ni. Dekat komen. Okay lah. So saya start dengan Magic ni. So saya start dengan website ni. Kalau korang pergi kat ni startwithmagic.com ni, okay korang boleh tengok start kan, startwithmagic.
Okay, so dia akan terangkan dulu magic ni, treasure ni apa, treasureverse, dipanggil treasureverse. So korang boleh baca semua ni untuk korang faham. Then dia pun cakap kat sini, website ni untuk semua orang untuk belajar, untuk tahu lebih lagi pasal treasure ecosystem. And treasure ni dipakai magic sebagai native token. So kalau korang tengok kat sini ada harga satu magic $3.41. Bagi saya murah lagi sebab harga ETH dia $6. So kalau korang nak beli pun boleh lagi. Not financial advice. Cuma boleh beli untuk beli NFT di Treasure Marketplace. And Treasure DAO ni, tengok dia cakap kat sini, dia building decentralized Nintendo. Ni yang menarik, ni yang menarik perhatian saya sebab saya suka main game. And bila saya baca yang Treasure ni decentralized Nintendo ni untuk meta, for the metaverse, so saya jadi macam tertarik lah, macam ush, dia macam kini semua projek kat Treasure ni dia ada game dia sendiri lah. Macam tu. So kau boleh baca, dia semua game play to earn. Lepas tu, lepas korang pergi kat situ, kat bawah ni dia ada lagi, korang boleh tengok macam mana nak beli magic. Lepas tu boleh baca dia punya white paper. Saya mula-mula start dulu, saya baca semua tau. Saya baca white paper, saya baca introduction Arbitrum ni, ni basic. So baca dah kat website ni je. Korang cukup baca kat website ni untuk faham pasal projek treasure ni. So ni step by step how to buy magic. Dia ada video sekali macam mana nak beli magic. And dia juga bagi list game untuk korang main kat treasure ecosystem ni. Okay, game yang leading, yang pertama dekat treasure ni, Bushwork. Bushwork ni dia game pertama yang yang treasure create lah untuk ekosistem dia orang. So kat sini pun korang boleh baca juga pasal Bridgeworld. Korang boleh tengok master cara nak main, boleh tengok video tutorial dia, website dia. And kat bawah ni semua ialah Smallverse. Ni NFT dia. So diterangkan lah Smallverse ni apa kan. Smallville is a community built metaverse for the small. So Smallverse ni macam metaverse untuk orang yang ada NFT small brain ni. And ni Betterfly. Okay, Betterfly ni dia baru lagi launch dalam awal bulan 3. And saya dapat 3 whitelist. Saya mint 3. 3-3 tu free. And harga dia sekarang dalam, sekejap kita check harga dia sekarang. Okay, harga dia sekarang 68 magic, which is 0.068 ETH. So sekarang murah. So boleh consider lah kalau kau nak beli untuk main. So saya dah ada 3. So saya jual satu masa harga dia 0.12 ETH. Saya jual satu. Saya jual dua. Lepas tu dua lagi saya, satu lagi saya staking. Kalau kau nak tengok channel game Betterfly ni, jom kita tengok kan. Game Betterfly. Okay, ni website untuk game dia. Dia kat staking. Ni Betterfly saya. Ni satu lagi saya dapat free gift daripada community dia. Dia bagi saya free gift. Dia bagi saya free gift sebab saya main ada game smash card kan. Saya main, dia bagi free gift. So saya staking Betterfly ni sekarang. Game dia still game dia kena boleh main bila kita habis masa staking ni. So ni dia punya mods apa semua kan. So korang boleh baca detail lagi pasal Betterfly ni, join Discord dia orang, lepas tu follow Betterfly game ni kan. Okay, so mula-mula saya nak start NFT dekat Arbitrum ni, saya pick up website ni lah, saya tengok Betterfly live kan, saya join semua, saya follow semua kan. Lepas tu saya Peekaboo, Tales of Illyria,
Tools, Tools, Los Samurais, Film, Smithy Dao. Yang soon-soon ni korang boleh ni lah. Kira macam tak launch lagi, tak min lagi. So korang boleh masuk Discord dia orang. Lepas tu korang baca macam mana nak dapatkan whitelist. And sebab dekat Treasure punya ekosistem ni, semua projek yang ada whitelist dia dah boleh min. Sebab tu dia, sebab dia free min kan. So yang ada whitelist dia boleh min. Dia tak ada public min. And semua NFT dia, projek dia free min lah. Macam Betterfly ni, supply dia 30k. So 30k tu dia buat free min. And Peekaboo, supply dia 10k. 10k tu free min. Peekaboo, untuk Peekaboo saya dapat 2 whitelist. Saya dah jual satu. And Tales of Illyria, saya tak min lagi. So kita akan min malam ni, Tales of Illyria ni. So Tales of Illyria ni, game dia seronok ke lah. Dia open world punya game kan. Lepas tu dia 3D karakter kan. So memang seronok. So Tools ni, dia tak min lagi. Dia akan min bulan depan. And supply dia 888. Los Samurais pun dia min bulan depan, which is 4 April. Realm Dao ni dia dah min. And Smithy Dao ni dia min esok lusa, 1 April. So bila korang di bawah lagi, korang boleh tengok kat sini, Big Brains to Follow. So ni antara orang panggil apa? Figure lah. Public figure lah kira. Macam siapa korang nak follow untuk siapa orang untuk korang follow dalam small brain ni. Ni orang besar small brain lah ni. Okay. Ni je John Patton, dia co-founder untuk Treasure. So korang follow semua ni. Kalau korang nak start NFT dekat Treasure, korang make sure follow semua ni. Lepas tu Anon, ni semua korang follow. Then tengok kat bawah lagi ada Extra. Ni boleh lah tengok market volume, marketplace dia, analisis dia kan, sale tracker. So kalau korang nak tahu, Treasure punya ni baru lagi. So nak cakap kat korang, korang tak terlambat lagi lah. Sebab saya pun baru join awal bulan 3 kan. So memang tak terlambat lah kira kalau korang nak join sekarang. So kalau kita tengok kat Nansen punya ni, Ethereum address dekat Arbitrum ada 0.24% baru, 0.24. Yang manakala address wallet dekat Ethereum, Arbitrum address dekat Ethereum pula ada 76%. So nanti kiranya nanti dalam masa depan, in future, akan banyak lagi wallet akan masuk dekat Arbitrum ni. Okay, jangan saya explain dulu satu-satu. Lepas tu saya baca komen korang kalau ada soalan. Okay. So kita dah habis dia punya website apa semua kan. Okay. So untuk korang main NFT dekat Treasure ni kan, korang hanya perlukan Twitter and Discord je. Dua tu je. And semestinya lah Metamask kan. Kalau tak ada Metamask macam mana nak min? Okay, so korang perlu tiga ni je. Twitter, Discord. Twitter memang penting gila. Discord pun memang penting gila. So kalau korang tak ada dua ni, kira takkan tak ada kan. Twitter dan Discord je. So kita tengok dulu kat Twitter. Sekejap. Twitter. Ni Twitter. Okay, macam korang tengok kat Twitter ni. Okay, ni saya punya Twitter. Kalau kalau korang tengok kat Twitter ni, tempat untuk korang dapatkan maklumat lah pasal projek-projek baru. So korang dah follow semua orang-orang tu kan.
orang besar kat small brain kan, small big brain kan. So korang pun tengok dia punya ni, gak retweet kan, dia retweet pasal projek apa. Contohnya projek akan datang Treasure Arcade kan. Lepas tu lepas tu Greed, ni projek-projek yang baru tapi dia tak highlight lagi dekat Magic punya website. So kalau dia tak highlight lagi dekat Magic punya website ni, kira korang korang join and kira korang awal lah. So korang ada peluang untuk grind for whitelist. So Twitter ni tempat untuk korang dapatkan information pasal projek yang baru. And ada juga Alpha punya ni. Kalau korang tengok dekat website ni kan, ada seorang ni nama dia Alpha. Mana Alpha? Ni Legend Genesis. Dia selalu share pasal Magic ni Alpha. Dia macam Alpha call lah macam tu. So kalau tengok kat sini dia punya latest tweet, dia akan share pasal Magic setiap hari. Okay, dia cakap Taste of Area Min hari ni live, siapa yang whitelist, Max Wallet 2, 1 NFT 0.05 ETH. So dia cakap pula 2 Smithy DAO Min 1 April, requirement dia apa. Okay, so korang baca je and kau follow dia ni, dia memang bagus lah, dia share hari-hari kan. And at the end of dia punya trick ni, dia ada Google Doc, Google Excel. Dia share Google Doc lah. Dia share pasal apa tu, project, upcoming project yang baru. So korang boleh tengok kat sini, banyak gila upcoming project. Kalau tengok total sini 57 project yang belum lagi launch. And kemungkinan projek yang belum lagi launch ni, dia akan launch, dia akan min bulan April. So akan banyak banyak projek yang min bulan April. So memang April ni memang banyak gila projek min. So kau memang, kalau kau nak join, kalau kau nak main NFT kat Treasure ni, memang awal lagi lah. So kau boleh buka dia punya doc. Lepas tu korang tengok lah, dia ada ni nama projek kan. Lepas tu bila min, kalau TBA ni to be announced. Okay, lepas tu min price, tengok semua free. Banyak, majoritinya free. Free kan. Lepas tu ongoing whitelist. Okay, ongoing whitelist ni maksudnya projek tu whitelist dia tak full, tak ni lagi, tak fill out lagi, still ada whitelist. Contohlah supply ada 5,000 kan. So dia kena bagi 5,000 whitelist. Dia kena ada 5,000 whitelist. So kalau still ongoing whitelist ni, kiranya still ada allocation untuk korang. Kalau korang nak dapatkan whitelist, still ada allocation untuk whitelist. So korang boleh grind. So dia juga cakap macam mana, how to whitelist, and korang join giveaway, contest, main game diorang, kalau diorang buat game untuk community kan, main game. Lepas tu vibe with the community, borak-borak dalam Discord diorang. Lepas tu ada juga Twitter, Twitter kat sini kan. Lepas tu marketplace listing pun to be announced lagi. Sebab yang dah announce macam Treasure Marketplace, Trove, dua ni memang panggil apa, main marketplace dekat Arbitrum. Marketplace ni apa lah? Apa marketplace ni kan? Marketplace ni lah tempat korang berjual beli. Macam macam main NFT dekat L1, marketplace dia OpenSea. So kat situ tempat korang jual beli NFT dekat Ethereum L1. Dekat L2 dia ada dua je, Treasure dengan Trove. Okay, so Trove ni belum launch lagi. Dia juga akan launch dalam bulan April atau Mei. So and small pack listed ni, dia ada satu, dia macam launch pack lah kat Treasure ni. Dia panggil small pack. So small pack listed ni maksudnya small pack dah audit ke belum.
Okay, yang dah audit ni kira macam trusted lah. Dia macam kat sini lah, macam tak ada risk sangat lah. Sebab min price pun free kan. So kalau risknya yang pernah jadi masa tengah bulan 3 hari tu, jadi satu projek ni, dia min, dia free min juga tau. Lepas tu dia launch. Then bila kau nak connect korang punya wallet dekat website dia orang tu, dia ada satu sign kau macam dia drain korang punya wallet. So kalau apa-apa kan, korang kena baca dulu lah sign MetaMask ni kan. Okay. Contohlah kau nak connect wallet dekat ni kan. Contoh saya tunjuk kan. Okay, connect wallet kan. Okay, before kau connect tu kan, kau baca dulu signature request ni. So kalau dia tak ada yang macam pelik-pelik kan, kau sign je lah kan. Memang kita betul lah. So kalau macam dia pelik sikit kan, tu okay, kau tanya orang dulu lah, betul ke? Kena, boleh sign ke ni? Sebab tu orang cakap kalau main NFT ni, kau kena make sure ada burner wallet. Burner wallet ni, dia kau bukan ada satu wallet je, kau kena ada at least dua wallet lah. Satu main wallet, satu lagi wallet untuk kau min. So kalau dia drain pun, kira macam drain duit sen-sen je lah. Rugi pun dalam $2 macam tu lah kalau kena drain. Macam tu lah contoh dia. So kat sini semua projek yang yang akan, yang belum launch lagi, and saya sendiri pun tengah marking semua projek ni, and separuh dari projek yang ada listing kat sini saya dah ada whitelist. Macam Little Kitten saya ada whitelist lah, Project Flip, Smithy Dao, Stone Starving, Geisha Garden, Copium One. So kita tunggu min dia je. Kalau dah ada whitelist ni, kita tunggu hari min je. And min lepas tu, kalau kau decide nak main ke nak jual. Kalau kau rasa macam tak ada duit kan, macam apa tu, kalau kau rasa kau cari, kalau kau rasa mula-mula ni withdraw dulu lah, kau jual lah NFT tu. Jangan paksa sangat untuk hold. So so next kita move kepada Discord. Okay, Discord ni dia ada cara dia tau, cara untuk korang monitor Discord ni supaya korang tak pening, and supaya korang alert dengan notification daripada projek-projek yang korang mark tu. Contohnya ada projek tu buat game kan, so naik noti korang kan. And noti pun jadi macam tak banyak sangat lah pasal mengarut. So korang boleh setting, saya akan ajar. Okay, sebelum saya ajar lebih lanjut, saya nak baca komen dulu. Okay. kalau kau nak tanya, kau boleh tanya. Takut ada yang kau tak faham pasal belakang-belakang tadi kan. I like free min. Yes. Kita semua sukakan free min. Sebab free, siapa tak suka barang free kan? Tu barang free pula jual $300-400 kan. Tanpa modal. Z. Z ni PG kan. Amir Zafan. Ha? Zafan. Zafan. Are. Mepe. Majidel. Siapa tahu? Okay, so sebelum kita pergi lagi jauh kan, so saya nak explain kat korang dulu macam mana satu projek tu dia decide untuk framing. Kenapa dekat Treasure ni semua projek framing? Dia orang tak nak untung ke? Macam tu lah, pelik kan? Saya dulu pun macam tertanya-tanya. Saya pun tertanya-tanya juga dulu, apa dia orang framing? Betul ke? Padahal dia orang buat game untuk kita kan. Kalau contoh PS4 kan, PS4 launch dia punya ni kan, PS4 tu CD kau kena beli berasingan kan. Dia macam NFT lah. Treasure ni macam PS4
and NFT lain tu macam CD untuk kau main game dia tu. Tapi PS4 ni kau kena beli game, kena beli CD tu untuk main game. Memanglah PS4 tu dah ada game dalam tu kan. Okey, tapi PS2 lah. PS2 kena beli CD dalam game, CD untuk main game dia kan. So dekat Treasure ni macam PS tau. Dia cakap kan, macam Nintendo kan, decentralized Nintendo. Then sekejap kita lukis lah. Saya suka melukis. Yeah. Oh, lukis pun cantik pun. Okay, so ni kan, ni Treasure kan. Kau bayangkan ni Treasure. So projek-projek ni macam CD. CD kan. Sabarlah. Okay, so ni game lain, game dia game biasanya lah. Ni game lain, ni pasal Battleship punya gameplay, ni pasal macam Mobile Legend, ni macam PUBG, macam tu lah. Tapi game yang diorang bagi, yang diorang provide kat korang ni, yang free, korang boleh free je. Tapi syarat dia whitelist, syarat dia whitelist. Okay, syarat untuk dapatkan free game ni whitelist. Once korang dah ada whitelist, korang boleh dapat lah game tu. Macam tu lah contoh dia. Once ada whitelist lah, once. Okay, so kita kita tengok kenapa most of the project ni dia free min. Okay, first sebab Treasure ni kan, Treasure yang bagi fund untuk diorang. Okay, sebab apa Treasure bagi fund dekat diorang punya projek ni? Sebab diorang punya projek ni, kalau korang research diorang punya projek, macam korang baca white paper diorang kan, white paper ni macam kertas kerja lah. Contoh kalau korang nak buat camp dulu kan, kena buat kertas kerja kan. Okay, so projek pun macam tu juga, dia kena ada kertas kerja. And bila korang dah ada, bila diorang dah ada kertas kerja ni, dia akan hantar dekat Treasure. And dia hantar kat Treasure. Lepas tu Treasure pun audit. Okay, audit dia akan macam tengok. Dia akan tengok adakah projek tu layak untuk dapat fund daripada Treasure. So dia juga ada kelayakan lah nak dapatkan fund daripada Treasure ni. Apa contoh kelayakan dia? Dia kena projek dia tu macam kena gunakan magic token sebagai native token. Macam tu lah, dia macam kena kaitkan dengan magic token tu lah. Sebab Treasure punya native token kan magic kan. So nak naikkan value magic ni, dengan dia bagi fund dekat projek-projek ni, dia boleh naikkan value magic ni dalam masa yang sama. Sebab tu lah most of the project on Arbitrum dia filming, sebab dia dapat fund daripada Treasure. So bila white paper dia orang dah lulus, Treasure bagi lah fund. Macam tu. Sebab itulah dia framing. And satu lagi sebab framing. Okay, satu sebab dia dapat fund kan. Okay, yang kedua sebab dia orang nak tarik ramai lagi orang dekat L1 pergi dekat L2. Macam tu. Dia macam nak engage community lah. Dia nak tarik lagi ramai daripada orang yang main NFT dekat L1 ni pergi ke L2. Dia nak cakap kat orang kat L1 ni, yang L2 ni projek banyak framing. So macam zero risk lah. Macam tu lah contoh dia. Itulah antara sebab-sebab utama kenapa projek tu framing. And okay, kita tengok contoh kalau korang masuk satu projek tu kan. Okay, contoh kita tengok. Kita tengok Toadstool kan. Tadi korang tengok dekat ni kan. Magic punya ni. Mana Magic? Okay. Kalau korang tengok kat Magic ni, ada Butterfly, Life, apa semua kan. Peekaboo. Okay, kita tengok Tales of Illyria. Sebab Tales of Illyria ni dia main hari ni kan. Okay, kita tengok dia punya ni.
dia punya project. Okay, contohlah korang masuk dia punya ni kan, dia punya Discord. Lepas tu korang pergi kat Discord dia. Okay, then mula-mula korang masuk Discord dia orang ni, korang kena tengok fact dulu. Fact ni apa? Frequently asked question. Okay, so korang baca kat sini dulu. Kat sini semua maklumat ada. Okay, when release, based on the timeline. Okay, when white paper 28 Februari, maksudnya white paper dia orang dah release. Okay, dia pun cakap dia pun soalan, will this game be an open world? And okay, the initial reason. Lepas tu, what will be, will the launch be like? Okay, dia akan ada 10k Genesis Hero. And this Genesis Hero will provide an advantage with higher attributes. Okay. And owner of this Genesis, owner daripada NFT Tales of Aria ni pun akan ada dapat benefit macam airdrop in the future. So kalau maksudnya kalau korang hold NFT ni akan dapat airdrop lah in the future. So tu macam atas korang lah. Kalau korang jual, korang tak dapat lah airdrop. Macam tu. So dia pun akan ada juga, is this a free mint? So Tales of Illyria ni dia tak free mint. Sebab dia pun cakap sebab apa dia tak free mint. Sebab dia follow IGO punya model untuk raise capital fund lah. So dia raise capital fund sebab tu dia tak free mint. Okay, yang ni, yang Tales of Illyria ni dia tak dapat fund daripada treasure lah maksudnya. And dia tak free mint maybe sebab dia nak bagi apa tu, more, banyak apa tu, kelebihan dekat ni lah, player lah. So dia macam nak bagi reward dekat player lebih banyak ah, kalau daripada fund tu. And what blockchain this be on? Dia pun cakap dulu Tales of Illyria ni dia nak buat dekat L1 tau. Then dia orang buat vote. Dia orang pun ramai vote untuk Arbitrum. So dia orang launch kat Arbitrum. Okay, kalau korang nak tahu, vote-vote macam ni, kita panggil dia macam DAO, Decentralized Autonomous Organization. So, community yang decide untuk, so kalau korang nak macam, dia macam community yang sihat lah, sebab dia bagi korang peluang untuk decide projek ni launch dekat mana kan. So, this we call DAO punya sistem. Then ada official link. Kat sini official, dia punya official link. Korang boleh pergi Twitter, Medium. Medium ni tempat dia release information lah. Update-update pasal game dia orang. Most of the project akan pakai Medium. Then white paper. And dia orang pun ada website dia orang. Okay, ni contoh website dia. Okay, ada tutorial, start your adventure kat sini kan. So most of the game, most of the project dekat Arbitrum ni dia dah siap game tau. Sebab tu dia macam sonok, macam Battlefly ni the game dia kan. Okay, kita tengok game Peekaboo. Peekaboo kan dah launch kan, kita tengok game dia eh. Mana Peekaboo? Okay, ni Peekaboo. Kita try tengok dia orang punya game. Contoh Peekaboo ni dia orang punya game pun seronok gak. Ni game dia. Okay, Peekaboo ni dia game dia, dia buat hide and seek. Dia main sorok-sorok. So dia pakai battleship punya gameplay. Dia macam battleship yang korang letak-letak kapal kan. Lepas tu enemy letak situ kan. Lepas tu dia pun tengok, okay. Kalau kena. Macam tu lah contoh battleship. Saya pun tak ingat kan. Tapi macam tu lah. Saya pun tak tahu macam mana nak explain battleship punya game style macam ni. Loading lah mungkin. Tok Jack. Okay, tak apalah. Kita abaikan je lah. Di loading. Maksudnya sebab website dia jam kot. Ramai sangat ni akses.
Okay, kita tengok sneak peek ni tempat macam dia orang release apa tu? NFT dia orang. Macam sneak peek ni macam apa? Dia tak? Macam tinjau-tinjau. Dia bagi gambaran-gambaran sikit-sikit. Gambaran sikit-sikit lah. Macam mana dia orang punya game nanti. Macam tu lah. Macam bila kita tengok satu projek NFT tu, mesti nak tengok. Okay, NFT kau ni macam mana? Kau punya game ni macam mana? So dia akan tunjuk sikit-sikit je. So ni ada akan tunjuk lah. Contohnya leader kita ni kan. Kita tengok dia punya sneak peek. Macam ni lah contoh dia. Takkan dia nak tunjuk semua 5,000 supply dia kan? So dia tunjuk sikit-sikit lah. Okay, so Taste of Lyria ni dia punya sneak peek. Roadmap dia pun dia dah cakap dia ada kat sini. So korang boleh tengok roadmap dia. Roadmap ni perjalanan sesebuah projek. Contohnya Pace Zero dia buat apa? Okay, Pace Zero macam ni kan. Okay, Pace Zero dia launch. Pace 1 questing, equipment system. Pace 2, Pace 3. So dengan adanya roadmap ni, kau boleh tengok projek tu dia boleh pergi berapa jauh. Macam tu lah. Contoh lo bandingkan dengan game-game yang bukan P2E ni, kita tak tahu pun dia punya roadmap apa. Dia takkan dedah ke roadmap kat orang. Contohlah PUBG ke ML ke apa. Tak ada pernah kita tahu dia roadmap dia, game dia nak buat apa. And yang paling penting bila kau masuk di projek Discord ni kan, kau tengok dia punya announcement. Sebab announcement ni tempat dia orang announce lah. Dia cakap update-update pasal dia orang kan. Macam tadi Min kan. This Min tadi. Lepas tu rarity display bar. Dia orang cakap lah. Lepas tu dia cakap final whitelist address dia release kat announcement. Then kalau korang nak setting dia punya notification kan, tak nak bagi banyak sangat noti masuk kan. So korang tengok kat notification ni. Kalau saya mute je. Yang ni saya mute sebab saya dah dapat whitelist kan. So saya mute terus. Tak ada noti. Tak pandang lah. Contoh macam yang tak dapat whitelist lagi kan. Macam sekejap saya tengok Small Love lah. Okay, Small Love ni saya tak dapat whitelist lagi. So notification dia saya check macam ni. Saya buat notification override. So yang announcement and giveaway je akan dapat notification. Sebab daripada so korang boleh lah add juga macam kalau ada game kat sini kan, macam Rumble. Okay, macam Rumble. So korang boleh akan dapat notification daripada Rumble. Contoh fan art competition ke kan, kau nak masuk fan art kan. So macam tu je lah. Korang nak ni nak tu nak setting dia punya notification. So tu antara cara untuk ni dia orang punya general check lah ke. So yang cara nak dapat whitelist yang dia orang cakap tu, yang kat doc tadi cakap vibe with community kan. So korang check kat sini lah. Macam hey sup macam tu kan. Wow. Wait, macam tu lah. Dia macam banyak lah kat sini. Macam kat sini kat Los Samurais ni the temple lah. Ni dia punya the general check kan. So and most of the project ni dia akan ada satu channel yang dia panggil GM. GM ni apa? Good morning. Good morning. So ni channel untuk korang good morning. Good morning. Okay, untuk korang wish good morning je. Okay. At least korang aktif dekat good morning pun tak apa. Setiap hari korang GM kan. Jadi kalau kau aktif chat semua tu boleh juga dapat whitelist. Dia akan bagi juga, kadang ada jadi macam tu. Kan? Ada kan kalau kita aktif chat. Dekat ni lah, kau kena vibe with community lah. Okay. Dia akan dapat lah whitelist. Jadi, kau nak tahu, kau tengok lah kau punya role. Nanti dia bagi role dekat kau. Macam giveaway ni kan. Dia akan ada selalu whitelist dekat giveaway ni. Contohnya dia buat giveaway bot ni lah. Macam Kitsunetsuki. Okay, giveaway. So korang hanya react dekat sini je contoh lah. Kalau ni tak ada winner kan. Contoh kita tengok giveaway yang sedang berlangsung. Contoh yang saya ada giveaway mana? Small lizard. Kat sini. Okay, contohnya kat sini kan. Okay, tengok. Oh, giveaway dia pun dah tak ada. Dah habis. And satu lagi, most of the project ni dia akan
ada satu tempat yang diorang cakap kat korang macam mana untuk korang dapatkan whitelist. Okay, contohnya projek small age. Banyak ah projek yang akan cakap kat korang macam mana korang dapatkan whitelist. Macam mana? Okay, contohnya dekat ni kan. Kat small age ni kan. Ha. Dia ada when whitelist kan. How to, sekejap, mana eh. When whitelist kan, kat role info, korang boleh baca kat sini macam mana nak dapatkan whitelist. Macam whitelist ni, dia akan dapat daripada event kan. Or dekat, dekat lebih jauh kan. Dan mulai grid, contoh dekat grid ni kan, dia ada whitelisting. Oh, okay, whitelisting ni dia cakap semua yang ada role verified OG dapat akan auto whitelist. Okay, yang mana nak, yang tak ada, yang ada role greedy ni, greedy ni macam role biasa lah, kemenrolan. Masuk-masuk Discord akan dapat role greedy. Okay, greedy member akan ada banyak opportunity untuk dapatkan whitelist. Okay, macam dia pun akan cakap jangan buat Discord ni tempat untuk grind kan. Nah, ni jam benda biasa lah ni. Mana selalu cakap? Alchemist. And selalunya projek-projek ni dia akan buat challenge lah. Macam Toaster ni dia ada, dia orang punya croaky challenge lah. Dia orang akan bagi whitelist dekat challenge-challenge ni kan. Macam croaky challenge lah. Itu dia orang buat pertandingan masak-masak. Pertandingan masak-masak kan. Kita orang buat cake tau. Lepas tu dia orang, dia orang buat challenge bagi Google Form. So dengan cara ni juga untuk korang dapatkan whitelist. Macam ni dia orang bagi Google Form kan. Okay ni dia buat. Dia cakap speed challenge. So korang isi Google Form jawab Google Form tu. So ni croaky challenge. How fast can you name all the item. So dia bagi 300 whitelist hari tu. Hari tu dekat siapa yang dapat jawab semua soalan dia dan dengan pantas. Dengan spelling yang betul. Spelling. Yes. Tapi juga scroll dia dekat ni yang masak-masak tu. Ni antara dia punya tandingan seronok lah. Tak apa ramai orang masuk kan buat benda lah ni. So kita orang pun ada kat dapat menang whitelist berdasarkan kontes tu lah. Kontes MasterChef dia. Macam tu lah. Okay, untuk dapatkan whitelist ni dia bukannya susah sangat. Dia tak adalah mudah sangat. So dia macam sedang-sedang lah. Di atas korang lah. So far kau usaha ada peluang. Yes. Tapi kalau tak dapat tu biasa. Kalau dapat tu alhamdulillah lah. Gitu. Ni banyak tau. Sekejap. Lepas ni saya akan cakap kat korang macam mana saya dapatkan whitelist lah. Macam okay, first dekat Discord saya dapat whitelist dengan join dia punya challenge lah. Kalau croaky challenge, dia orang buat croaky challenge, saya akan join kan. So so dengan korang buat notification ni kan, buat notification macam ni, so korang takkan terlepas lah kira. Korang takkan terlepas lah kalau dia orang buat challenge, kalau dia orang buat event untuk bagi whitelist kan. So korang takkan terlepas. And macam Seni Tirau ni kan, dia ada dia ada dia orang punya rumble kan. Macam Garti. Garti ni tempat untuk, dia macam tempat untuk dapatkan whitelist lah. Lepas tu macam the I'm Starving. Macam projek I'm Starving ni kat quest fair ni, dia cakap kat korang yang macam mana nak dapatkan whitelist. Contohnya dekat Forest. Okay, korang boleh pergi kat Forest and letak apa tu, tulis komen ni sekali sejam. Contoh lah, saya pergi kat Forest kan. Okay, tu tulis Forest. Okay, lepas tu saya dah buat
4HD sampai 73. So maksudnya 73 jam kan, sebab satu sejam. So saya dah dapat wireless untuk 4H ni. And next Hunt Prey ni dia cakap kat sini bukan solo game, kena ada partner kan. Contoh Hunt Prey ni macam kalau ada orang prey, lepas tu ada orang hunt, lepas tu korang pula prey, hunt prey lah, macam tu lah. Contoh saya baru 9, dia tak boleh buat selalu, dia ada cooldown kat sini, sejam sekali je. Next macam Zen, korang boleh pergi kat Zen. Zen ni kena ada 10 orang baru boleh start dia punya ni. Lepas tu ada nomination ni macam korang apa tu, recommend lah, macam saya nampak dia ni aktif, saya rasa dia patut dapat whitelist lah, ni nomination. Macam korang tengok kat nomination kan, I nominate JMMC ni for regional play whitelist because she is helpful for the community to grow. Selalu ada juga tak banyak projek yang bagi whitelist dekat nomination. Tak banyak agak projek yang ada nomination ni. Satu lagi food drawing. Kat sini ada food drawing tapi dah habis lah dia punya whitelist. Kalau tanya Mang tu dia main lukis-lukis kan. Dia suka lah buat. Boleh tengok kat sini juga. Contoh dia nak tengok Mang lukis apa kan. Kelakor lah dia lukis. Lukis berdasarkan emoji. Okay, tengok Mang lukis. Tengok dia lukis apa. Alah. Mang lukis ais krim. Mang sangat-sangat ni. Mang pun ada ke? Sangat-sangat. Mang yang dah ada dua at least. Dua at least. Dia lukis pizza nampak. Cantik dia lukis kan. So dengan melukis pun korang boleh dapat at least juga. Tapi aku yang pandai lukis pun tak dapat-dapat lagi bagian lukis. Macam mana tu? So kiranya banyak cara untuk dapatkan at least. And cara tu dia based on project. Macam project ni macam mana nak dapatkan whitelist, project ni macam mana. So kalau korang yang baru ni kan, so saya boleh guide korang yang baru. Macam contohnya kat Discord kita orang, okay, saya akan, kita macam boleh discuss lah. Contoh kalau saya buat satu lagi section ke untuk ETHL2 ke kan, so kita discuss kat situ je. So kalau korang tak tahu, tanya kat situ je kan. Macam NNE macam mana nak whitelist projek ni. So saya boleh macam boleh cakap je, projek ni mudah je, kita join cookie challenge apa semua. Macam tu lah contoh dia. Kita join challenge ni. We can share ni. Don't worry, kita akan share. Kita boleh share, kita boleh guide lah. Boleh guide lagi. And saya juga ada saya punya Excel sendiri. Macam ni lah contoh dia. Untuk saya trace berapa whitelist saya ada. Macam ni lah contoh. Saya buat saya punya Excel. So korang boleh buat korang punya Excel untuk korang trace berapa whitelist yang korang dapat and projek apa yang korang nak prioritize. Macam ni saya dah macam yang barulah korang boleh tengok kan. Macam Enjoyer aku tak dapat whitelist lagi. Tengok sikit Enjoyer punya Discord apa ada event kan. Macam Elefriend ni, lepas ni nak fokus Elefriend lah. Repurpose lah, lepas ni repurpose lah. Macam tu lah contoh dia. So korang boleh buat ataupun korang nak ambil saya punya copy apa tu, Excel pun boleh juga, saya boleh bagi juga. So dia ikut cara lah nak pakai Excel boleh. Sebelum ni dia tak pakai Excel, dia pakai ni, beli whiteboard dekat Shopee. Lepas dia buat line, lepas dia tulis satu-satu. Kena buat line, dulu saya pakai whiteboard aku. Sekarang pakai Excel. Lepas tu whiteboard tu nak buat apa? Tu je masalah sekarang. Okay, so sebenarnya kita nak mean taste of Iria Elleria malam ni. Oh boleh? Sekarang lah. Oh yeah. So sekarang kita nak bagi contoh lah kat korang. Contoh korang dah ada whitelist kan. Lepas tu diorang pun dah announce bila mean. Lepas tu hari min pun dah datang. Contoh hari ni min taste of Illyria. So saya akan min kat korang and tunjuk kat korang macam mana nak min. Contohnya hari ni hari min kan, dia dah announce semalam. Macam ni kan, yesterday, one day to min, hi, okay.
So dia akan bagi tarikh siap-siap kat korang based on korang punya time zone, kita punya time zone. Macam ni Wednesday 30 Mac 11 pagi tadi. Okay, 24 hour je dibagi untuk mean. So, okay, kita akan mean sekarang. And diorang juga akan bagi mean side untuk mean tu dekat announcement. So korang kena alert dekat announcement ni lah. Korang tak boleh tekan link dekat lain-lain. Dekat kalau ada orang bagi ke kan link, korang jangan tekan. Korang kena tengok kat Discord diorang. Kat sendiri. So tekan dari sini je. Contoh. Sekejap. Takkan mean case of Liria ni. So korang boleh tengok macam mana nak mean. Sekejap, kat sini tak ada ETH rasanya. So kita pergi dekat browser lain. Kita transfer sekejap eh. Satu meja. So Tales of Liria ni dia min 0.05 ETH tau. So kita perlukan 0.1 ETH untuk min Tales of Liria, which is $337. So kita swap dulu. Kalau korang tengok kat sini, dia punya fee ni memang murah gila. 0.000 kan, berapa sen tak tahu. Okay, so kita transfer dulu. Kita transfer ETH ke wallet ni dulu ya. Terry Edwin Silver. Okay, so contohnya, okay, so korang tekan connect to Arbitrum ni, MetaMask, tu sign je. Sebab korang tekan link yang betul kan, so korang sign je lah. So ni character name, so korang create dulu profile. Macam ni dia dah ajar macam ni nak minan, step to min. Connect your wallet to the website and create a profile. Hit to the summoning altar to min your heroes. Okay, so kita create dulu profile. Tak boleh. Okay, bila dah create profile, dia akan ada macam ni kan. Ni dia punya map. Ni untuk Tales of Liria je, bukan semua projek sama. So ni untuk Tales of Liria. So kita pergi kat Summoning Altar. Jika Summoning Altar kan. So ada lagi 5,500 per 10k. Dia punya public min esok. So hari ni untuk whitelist je min. So kalau korang yang tak ada whitelist tapi nak min juga Tales of Illyria ni, boleh min esok. Esok public min. Kalau Tales of Illyria ni dia ada public punya min. Selalunya projek dekat Arbitrum ni dia tak ada public min tau. Tu kita min 2. Dia tak ada lagi. So kalau korang boleh tengok kat sini, dia punya gas memang murah gila. Okay. Kita tunggu dia tengah ni.
Okay, so kita lepas mint dia akan keluar macam ni, macam muncul lah korang punya NFT. Okay, inilah NFT kita. So kita dapat satu mage and satu assassin. And yang warna purple ni maksudnya epic. Ha, dia ada macam rarity dia lah. Dia ada common, epic and legend. So kita dapat dua epic. Ha. So kalau kau nak pergi kat marketplace dia orang, ada juga kat treasure. Dia ada juga kat treasure. Ha. Mana? Tales of Lyria. Contoh Tales of Lyria. Ha. Ni dia punya marketplace. So floor dia sekarang jatuh 0.047. Tapi awal-awal mula-mula lepas launch tu, floor dia dalam 200 magic tau. So kalau ada yang sempat jual masa 200 magic tu, 200 magic tu dalam 0.2 ETH. Ha, so dia dah jatuh 0.047. Dia tak apa sebab kita min yang ni sebab kita nak main game dia. So kat sini pun korang boleh macam, kalau tak nak min pun korang boleh beli dekat dia punya marketplace juga. Ha, macam korang tengok kat rarity ni ada epic, common kan. Macam kalau nak beli legendary, okay, kita tengok floor legendary berapa. Ha, legendary punya floor 170 magic. Kalau epic punya floor berapa? Ha, ni ada kat epic punya floor. Floor epic 60 magic. Ha. So kita punya NFT tu kiranya 2, 60, 60, 120. So 120 kita punya worth. Nilai, ha, nilai NFT yang kita, yang saya min tadi 120 magic dua ni. Ha, kita min tadi habis dalam 100 magic je. Ha, so dah untung 20 magic. Nah, 20 magic berapa kali pula? 3. $60. $60 dah rampat. Ha, macam tu lah. So ha, ni ha, boleh ni untuk main game dia nanti tak apa. Kita main nanti. Then so macam tu lah. Contoh min NFT. Contoh lah. Sebab ada yang dalam live ni tak ada yang tak pernah min NFT kan. So saya tunjuk live lah macam mana contoh min NFT ni. Ha, macam tu lah contoh dia min NFT. And kita rehat dulu 5 minit. Saya nak minum air jap. Kalau korang ada soalan, kalau korang tak faham korang tanya tau. Saya pun tak tahu korang boleh catch up semua tak. Kalau tak boleh catch up semua, 50% pun okey lah. At least lebih-lebih kita tanya, kita discuss dalam Discord kan. So kalau korang ada soalan, korang boleh tanya sebelum kita pergi kepada, sebelum kita pergi lebih jauh. Ha, macam tu lah, macam tu dia. So saya harap korang faham lah sikit sebanyak. Kalau korang nak tahu macam nak tanya lebih lanjut kan, lebih detail, kita kita boleh discuss dalam Discord. Saya ada Discord, kita ada Metaren, kita ada Discord kita kat sini. Sekejap. Sisi saya sharing eh. Oh, dekat dekat komen tu dah ada link untuk ke Discord. So korang boleh scroll atas tu. Sensei dah share link Discord tu, bit.ly/metaren. So korang tekan je kat ni. Then dia masuk kat Discord ni. Then korang verify, verify kat sini. Then muncullah semua ni.
So saya akan create satu lagi section untuk kita discuss more about NFT, about Arbitrum punya NFT ni. So kalau korang yang baru masuk kan, lepas tu korang macam ada soalan kan, macam malu nak tanya kat live kan, kalau korang nak tanya lagi detail kan, so korang boleh ping saya. Kalau korang nak ping saya pun boleh kak. Ni macam ping saya macam ni kan. I want to ask. Macam tu. So kalau korang ping saya, saya pun akan baca. Okay. Tak apa. Saya jawab kat sini. Masuk dari situ. And saya juga nak share Leslie, saya juga buat Excel untuk NFT portfolio untuk saya track saya punya keuntungan ke kerugian ke kan. Saya ni dalam keuntungan ke kerugian lah. Macam tu lah contoh dia. So saya buat Excel untuk NFT portfolio ni. Macam contoh Butterfly, saya mint 3 Mash. Saya mint 3. Okay. So saya dah jual 2 and saya mint tu free je. Saya jual 2 pada harga $360. And satu lagi pada harga $328. So kalau macam Butterfly ni, dia discount floor dia 70 magic je. So saya sempat jual masa harga dia tinggi lah ke. Macam kita boleh tengok tau kita punya. So yang untungnya dekat blockchain kan, kalau macam orang tu cakap kan, aku jual ni kan, dia tak boleh menipu tau. Sebab kita boleh trace dia orang punya ni, dia orang punya transaction kan. Macam dia tertunjuk ni kan. Maksudnya ni. Okay, contoh kat sini saya ada jual Butterfly. Saya boleh tengok kat activity ni kan. Macam kat activity ni, saya jual Butterfly masa harga dia, saya jual pada harga 117 magic. So 117 magic ni berapa? Contoh kita tengok kat coin market cap magic. Okay, kat sini kita boleh tengok harga magic. Magic sekarang $3.36. So 117 $391. Tapi saya jual masa tu saya harga dia $360. So sebab magic harga dia naik, so dia $390 pada 117 magic ni $390. So satu saya min satu Butterfly tu free saya jual. Allah tertekan. Jual pada harga ni harga sekarang ah. So masa saya jual tu harga dia dalam $360. So $360 ni $360 USD to MYR. So $1,500 dalam masa berapa hari je. Macam tu lah contoh dia. Untuk satu NFT yang dibagi free. So macam wah gila lah. Korang, kalau korang grind untuk whitelist ni kan, memang berbaloi lah. Sebab saya nak dapatkan whitelist tu tak susah tau. Dia macam macam memang berbaloi lah. Dia banyak kat wallet ni saya jual satu, kat wallet ni satu. Saya ada 4 wallet. So saya tak satu-satu lah okay, Butterfly tu. So wallet ni satu, wallet tu satu saya jual. Macam contoh Peekaboo itu kan. Peekaboo sekarang floor dia memang jatuh gila lah. Saya rasa sebab sekarang NFT bear market, so semua floor jatuh. Sebab sekarang kan art season kan. Contoh sebab Peekaboo ni masa mula-mula listing harga dia 200 magic tau, 250. So saya sempat jual masa harga dia 137. Masa ni floor dia 140 magic, saya jual pada harga 137 magic. Okay, dalam 400 setengah dolar.
Macam tu lah. So Peekaboo ni pun free mint juga. Ni lah dia orang punya game. Nampak Peekaboo kan. Ni dia orang punya game. Kat website dia pun dia macam kau boleh baca ke lah. Kalau macam ada projek yang tak launch lagi kan, tapi website dia dah ada. So kau boleh pergi kat website dia kan, macam tengok-tengok kan pasal projek tu kan. Macam kat sini kat sini saya ada lagi satu Peekaboo. Peekaboo, saya simpan satu sebab saya nak main. Sebab game ni seronok kau. And satu lagi Peekaboo ni, kalau kau nak tahu stick Peekaboo ni, kita dapat boo. And boo ni, contohnya saya stick ni kan, saya stick satu Peekaboo, dapat 10 boo sehari. And 10 boo ni sama dengan sekejap, berapa ni 10 boo? 10 boo ni sama dengan 8 magic. 10 boo sama dengan 8 magic. So 8 magic sama dengan $8 magic sama dengan $26. So maksudnya passive income sehari $26 sehari. RM100 sehari staking Peekaboo. Macam tu lah contoh dia. So tu antara kebaikan korang hold and kebaikan korang keburukan korang hold. Bukanlah keburukan, dia ada pros and cons kan, based on project lah. So kalau Peekaboo ni dia buat inisiatif yang mana dia orang bagi boo, 10 boo sehari untuk orang yang stake. So sehari 10 boo, 10 boo sama dengan 8 magic, sama dengan korang dapat income passive hari-hari RM100. Macam tu je. Macam dia kena check manual lah harga dia, boo tu. Dia kena pergi dekat dia punya contract address apa semua kan. So saya tak add lagi. And yang paling seronok kalau korang nak grind for whitelist ni dekat Twitter lah. Sebab dekat Twitter ni dia banyak ni tau kat Twitter ni lah. Macam sekejap saya pergi. Saya ada dua account Twitter. Satu saya buat untuk cari information untuk macam official Twitter lah. Satu lagi saya guna untuk grind for whitelist. Saya guna untuk join whitelist. Contohnya Twitter, jap, mana Twitter tu? Twitter ni. Okay, macam Twitter ni, kalau korang tengok macam ni lah contoh dia. Macam ni lah, Lil Monkeys dia collab dengan Lovebox. Okay, win 6 Lovebox whitelist spot. 2 for Twitter, 4 for holder. Okay, so step dia nak win whitelist ni, follow 2 Twitter account ni, like RT, tag 4 friend lah kira ni. Lepas tu join Discord. So saya buat lah, like RT, lepas tu join, lepas tu tag. So macam ni lah, sama je semua projek dia akan collab dengan banyak-banyak projek untuk dia engage community. So dengan dia orang collab projek tu, lepas tu dia orang akan post kat Twitter and bagi whitelist dengan suruh community buat step ni, follow Twitter, lepas tu like, retweet, tag 3 friend. So semua projek akan buat macam ni untuk dia orang engage community. Macam ni, macam ni pun saya buat juga. And memang cara Twitter ni dia tak, dia macam, dia bukanlah di atas lah. Macam saya, most of the whitelist saya, bukan most lah, macam dekat Twitter giveaway ni, dalam saya dah dapat dalam 10 whitelist lah from Twitter giveaway. Macam ni lah, ni yang baru saya menang semalam. Semalam 29 Mac saya menang Smulik punya whitelist. Lepas tu dia akan mesej kat korang lah, macam ni lah, macam kopium buah saya pernah menang whitelist kan. So dia buat group, okay, so letak Discord.
tu small bear saya dah pernah menang at least dia kan. Macam ni kan. So dengan Twitter ni pun korang dah boleh dengan Twitter korang boleh juga cari whitelist dekat Twitter. Macam ni yang baru lagi release 40 minit ago, Master Raf at Smulik. So korang buat apa? Like, retweet, follow. Kalau yang ni dia macam isu comment favorite Smulik color. Macam tu je cara dia. Memang mudah gila. Ni cara paling mudah nak dapatkan whitelist, tapi di atas lah. Macam saya pakai 4 akaun Twitter and 4 tu lah, ada lah dia punya ni hasil. So kalau korang ada soalan, korang boleh tanya dekat komen. Eva Simon, yeah, I hope I got some magic to mean this. Boleh Eva Simon, magic $3. We'll try to apply all of them, Majidel. Yes. Boleh try apply semua yang saya ni share. Sebab cara dia macam sama je tau. Kalau macam korang dah tengok orang tu, macam korang tengok saya boleh dapat kan. Takkan korang tak boleh kan. Cuma follow saya punya step. Korang apply kat korang punya je. Kan? Kita macam boleh dapat benda yang sama lah. Sebab kita buat benda yang sama. Kalau kita buat benda yang sama, kita dapat benda yang sama. Macam betul. Tu lah contoh dia. Saya yang buat sikit-sikit ni pun dapat tau. Aku dapat kan? Kau dah dapat kan? Dapat. Dapat. Texas. Kau ada lah. Ya. Yeah. Okay, kalau kau ada soalan, kau boleh tanya kat komen. Saya jawab di sini. Sebab saya pun tak tahu juga apa lagi yang tertinggal. Oh ni lah, aku rasa lah. So kau bagi tips-tips sikit nak mengelakkan. Contohlah ramai yang kat sini yang baru-baru lagi kan? Contoh macam aku yang dulu-dulu baru-baru kan. Tahulah orang baru ni biasa banyak perkara yang terjadi. Contohnya bila masuk Discord tu macam mana? Benda-benda ni kita nak elakkan daripada scam, daripada benda yang pelik-pelik, benda yang tak betul. Apa cara-cara tadi? Cara-cara daripada masuk Discord elak daripada scam. Contohlah yang sebelum ni kau nak cakap, jangan buka DM kau dah tertarik. Yang tu macam basic dalam crypto NFT. Dan NFT lah kira. So kalau korang masuk Discord kan, contoh Magic Monkeys, dia dah ada link kat Discord ni kan. So korang masuk Discord dia. Lepas tu korang masuk Discord, lepas tu korang make sure privacy setting ni korang off. Korang jangan hello direct message from server member. Macam ni lah, korang off lah yang direct message ni. So kita tak ada orang ganggu korang lah dekat DM. And kalau ada orang DM korang kan, macam contoh dia ni kan, korang tutup lah. Yang semua ni tak payah percaya. Tutup lah semua ni. Macam tu je. So dekat DM ni, never trust DM lah kira. Dekat Discord punya DM memang tak boleh percaya. Ada marketplace untuk beli whitelist. marketplace untuk beli whitelist ni tak ada Cik Lee. Sebab arbitrum kan. Kalau L1 punya maybe ada. Tapi dekat arbitrum untuk beli whitelist, saya rasa tak ada. Kalau ada pun dekat macam group Telegram yang close-close je kan. Yang macam oh Nigeria grind untuk whitelist lepas tu jual kan. Macam tu je ada je. And saya pun tak tahu kat mana ada orang jual. Tak jumpa lagi lah. Setakat dekat ni kita tak ada yang jumpa lagi nak orang jual whitelist. Kita pun tak terfikir kan nak beli whitelist. Sebab kalau korang grind, yes, kena tutup DM untuk elak scam. Betul. So korang make sure tutup DM untuk elakkan daripada di scam.
So ni macam greedy game kan. Ha, ni macam tempat untuk korang ni lah. Dapatkan wild list lah ni. Ha, macam ni trivia. Dia main trivia kan. Main teka-teki. Ush, ada yang besar. Oh ni lah. Aku share sikit lah pengalaman kan. Main, main teka-teki. Lepas tu skor paling tinggi dapat wild list. Ha. Kalau kalau korang Kamran yang jarang-jarang pakai Discord ni, bila korang try main benda ni, korang akan jumpa tau Discord-Discord ataupun server-server yang mana kita boleh tengok developer ataupun admin untuk Discord ni, orang-orang yang lain-lain macam lah. Dia boleh buat macam-macam dekat Discord tu. Contoh dia boleh buat macam-macam game, dia boleh buat game-game yang seronok. Kadang kalau korang grind tu dapatkan whitelist ni, boleh jadi seronok tak? Jadi kalau kita buat ramai-ramai lah, buat dengan kawan ke apa kan, kalau ada roommate ke, buat dengan roommate, contoh lah, seronok lah jadi dia. Contoh ada, contoh apa eh, banyak benda kita buat eh. Contoh macam kuis, itu ada satu whitelist ni, dia bagi kuis matematik. Kau pergilah buka kalkulator, kau buat cari jawapan matematik. Ataupun ada game apa eh, game teka-teka gambar. Dia bagi gambar random, lepas tu kena teka lah. Kau kena fight lah dengan beribu-ribu orang orang tu. Gatik. Ni game yang paling tak masuk akal. Ni nombor 2 Rumble. Tak masuk akal tak? Tak adalah tak masuk akal, tapi sakit hati lah. Tapi seronok lah, seronok. Ada hari tu dia main teka-teka bendera. Tak tahu lah. Ramai lah, memang ramai lah. Dan kau pun tak faham macam mana orang tu boleh tulis bendera tu dengan laju. Sebab macam kat sini grid okey lah. Grid ada 9K member kan. Lepas tu 2K online member. Tak apa lah kira. Okey lah. Tengah kalau korang pergi kat Discord macam Battlefly kan. Oh, kalau wait. Battlefly dia tak ada tulis kan. Dia tak ada ni. Kalau contoh Smulip lah. Okay. Smulip total member Discord dia 27K. Lepas tu kalau aktif dia tak cakap lah. Aktif tak tahu apa pergi. Tapi cara kita nak tahu berapa aktif tu dekat giveaway. Contoh lah dia buat giveaway kan. Lepas tu nak masuk giveaway tu kena react. Kau tengok lah react tu naik berapa ramai. Macam tu lah contoh dia. Kalau dia orang buat rumble lah. Contoh dia orang buat rumble lah, kan. Rumble lah. Macam ni eh. Mana? Ada dia punya notif kan. Jadi kalau kau nak masuk Rumble ni, kau kena participate, kau kena react emoji tau. Lepas tu nanti dalam 10-20 second tu 200, 500, kejap je. Emang so, orang tunggu online ni. Online member tu ramai gila. Ramai gila lah. Ui. So okay, macam korang ni macam bukan grind, bukan korang seorang nak whitelist. Seramai 33K ni, dia nak semua nak whitelist. Tapi contoh lah, whitelist dia bagi berapa je? Based on supply. Based on supply. Kalau supply dia 5K, 5K lah ada whitelist. Macam small shark ni, whitelist dia dah ada 3,500. So kita tak tahu supply dia berapa, dia tak cakap. Macam contoh Rumble ni kan. Dia akan react dekat sini dulu. Ni common ni, B. Kita tak boleh message lah kat sini, kita kena react ni je. So ni 7 orang participate. And kita hanya ada masa 2 minit untuk react benda ni. Bayangkan 2 minit 700 orang boleh react. Gila. Gila lah abis. Tak logik. Tapi 700 tu sikit lah. Hari tu kita orang sampai 2K main Rumble. Apa tu? Kita macam team member 2K lah. Lepas tu time tu first time nampak game Discord boleh loading. Dia boleh loading. Sebab ramai sangat. Macam tu lah. So kalau korang ada soalan boleh tanya kat bawah. Tanya, kat tanya. Komen. Lagi kita... satu lah contoh lah siapa-siapa yang minat-minat melukis ke apa. Korang boleh tengok juga dekat server-server Discord ni, kadang dia ada buat art contest. Art contest ni nanti dia buat lah. Dia buat art contest, okay, kau lukis ke apa-apa. Lepas tu dalam art kau tu mesti kena tulis sekali lah kau punya Discord punya nama. Contoh nne.eth #3058. Aku ingat lah nama kau. Sebab aku selalu buat. Lepas tu kau masuk lah dia punya art contest tu. Aku sendiri pun masuk lah art contest tu, tapi ikut lah kalau kena lah. Sebab kadang-kadang art contest ni dia bukan ikut siapa paling lawa dapat pun. Dia ikut suka hati dia nak bagi. So just masuk je. Kalau ada rezeki dapat tu dapat lah. Macam macam Mang kan, and then itu dia masuk lukis-lukis gambar makanan tu. Dia masuk je. Dapat dua whitelist dari situ.
Dia lukis makanan pun lukis berdasarkan emoji je. Bukan emoji kat phone, dia lukis emoji tu. Macam tu lah. So, saya punya next target April kan. Based on Excel. Excel ni. So, Excel ni bukan semua yang dah min. So, dalam Excel ni, sekejap. Sebenarnya dah lama tak update Excel ni. Lama kau tak buka. Yang Peekaboo ni dah min. Yang the flavor ke apa dah satu ni yang taste of Liria kan. Ni dah main. Contoh ni ada tiga Peekaboo. Butterfly, Tesoleria. Tiga? So baru tiga projek saya min, tiga projek aku. And tiga projek tu dah bagi almost 10k lah. Yes. Tak logik. Sebab Butterfly ada dua. Benda ni tak sihat. Lepas tu yang ni kat L1 lah kat ni $30 macam sikit sangat. So macam L1 ni macam kalau korang tengok kat sini yang L1 punya saya yang beli kat L1 rugi. Yang min free dekat L2 ni untung lah kan. Macam tu lah. So baik main kat L2 lah. So kat L2 ni baru ada baru min 3 sekali dengan Taste of Liria. So baru min 2 lagi. Butterfly dengan Peekaboo dah untung almost 10k. So takkan macam banyak-banyak projek yang akan launch April ni. So kau macam imagine sendiri tak lah. Boleh bayang lah berapa banyak yang tu masuk tu lah. Contohnya Smulik. Smulik saya ada 3 at least. Darab okay, contoh tiga. Kalau satu Smulik sama dengan $300. So $300 korang darab 3. 900 kan. 900 darab pula 4.2. Macam tu lah contoh dia. So untuk next month saya rasa kalau korang start sekarang untuk grind whitelist, start sekarang at least korang boleh dapat ke 10k macam saya. Yes. Dia sebenarnya tak adalah busy sangat. Dia sebenarnya ikut korang punya target sendiri. Kau nak target berapa? Kau nak dapat kau contohlah sebulan ni kau tak ada masa sangat. Kau nak target satu whitelist pun okey lah. Satu whitelist ke. Ikut sendiri lah. Kalau macam NNE sendiri, dia punya target lebih. Dia macam dalam bulan ni ada nak dapatkan semua benda yang ada. Dia akan busy sikit lah. Ikut target masing-masing. So bila kalau buat macam NNE ni, dia grind untuk beberapa minggu, dalam 3-4 minggu sebulan lah kita buat kan. Tuan kau buat kan. So dia dah dapatkan sampai dia boleh cover lebih daripada satu bulan dia. Macam tu lah. Dia akan dapat lebih lah. Dia akan sampai bulan 4, sampai bulan 5 mungkin. Yang ni sebab akan ada beberapa projek ni akan min bulan 4. So dia takkan grind bulan 4. Takkan nak grind bulan 4 kan. Kita grind sekarang. Kita kena jadi orang yang awal dapatkan whitelist. Then bila dah nak min dia, kita rehat lah. Orang lain baru nak grind kan. So kita gelak lah kawan tu lah. So dia dah jimat masa kat situ lah. Dia dapatkan sebanyak mana yang dia boleh dapatkan. So nanti bila ni, tunggu je min punya date. Okay, Evelyn tanya. Jadi nak dapat whitelist ni, kena follow Twitter and Discord lah kan? Yeah, betul. Okay, untuk dapatkan whitelist ni, dia ada banyak cara, Evelyn. Contohlah kan, dekat dekat sini dia cakap hilang lah. Okay, contoh dekat sini dia cakap untuk dapatkan whitelist kena join giveaway, contest, games, main games dekat projek dekat Discord kan. Tak betul lah soalan tu, dia. Yelah, sabar. So vibe with the community ni be active lah. Check dekat general chat tu. Kita macam biasa. So berdasarkan Twitter dan lepas juga tu, Discord. Lepas tu satu lagi kat Discord ni cara dia. And dekat Twitter pun sama juga.
dekat Twitter kena main tag-tag macam ni. Macam contoh ni Greenu. Pak, jika follow, join Discord, lepas tu like, retweet, tag a friend. Tag 3. Kita follow je, macam mana follow. Lepas tu tag 3. Lepas tu like, retweet. Benda ni, benda ni memang nampak so, macam so dia akan dia orang akan pakai tweet picker tau. Dia macam mana? Dia akan pakai benda ni untuk dapat untuk rule-rule orang, untuk rule-rule pemenang. Dia macam cabutan bertuah lah. So kita kita kalau kita ada luck dapat lah. Just giveaway macam tu je. Tapi mula-mula buat memang lah macam macam mustahil dia dapat benda ni kan. Tengok repeat pun 2K 3K. Tapi bila korang selalu buat, slowly-slowly kau akan dapat. Macam kita orang pun macam lantak lah, buat je lah. Macam contoh ni kan, yang smulik ni kan. Kalau korang tengok dia orang punya ni kan, dia punya giveaway contest ni kan kat Twitter, yang join 8K, K8K join and dia nak dapat, dia nak 15, 20 hari je, 15 tambah 5 kan. 20 je pemenang daripada 8K. And ni saya pun dapat juga yang kat sini. ABCD, AFGH. Saya pun dapat juga yang kat sini. So, bila dapat dia macam naik noti lah sebab dia tag kita kan. Okay, you want a copy of Wall's whitelist, please DM Smulik W with your Discord ID. And saya pun dah DM dia. Okay, dapatlah. So bukan satu lah, okay, macam main Twitter giveaway ni macam dah dekat 10 at least saya dapat. So okay, macam tak terlambat lah untuk korang grind for at least. So macam kat sini ada 38 kan. Ni sebab saya dah lama tak update Excel ni. Bukanlah dah lama, baru dalam 2-3 hari tak update kan. So saya, kalau saya kena update balik, sebab sebab list yang updated sebenarnya dekat Telegram. Sekejap. Dekat sini. Ni list yang updated sebenarnya. Ada 84 semua project, upcoming project. And kat sini juga dia ada cakap yang red flag ke kan. Macam ni, okay, red flag. Red flag ni macam ada potential untuk skema ke. So macam ni dia dah audit kan. Ni aliens find NFT red flag. Okay, so kau macam avoid lah dah red flag. Macam ni apa ni, small friend red flag. Okay. yang gerak pun ada ya. Yang ni macam yang saya cakap tadi, small printer rak, small penny rak. Tapi rak-rak pun dia freeming je. Tapi itu tak ada rugi lah. Dia rugi kalau dalam wallet korang tu ada banyak ETH. Lepas tu dia drain korang punya wallet. So make sure korang ada benda wallet lah. So based on apa tu, dekat sini banyak yang akan min pada April ni. Oh, so banyak guys. So korang kira dengan dua projek yang saya dah min, Peekaboo and Butterfly, saya dah dapat dalam almost 10K Malaysia lah. 10K Malaysia. And kalau April nanti ada min 10 projek kan, macam tu lah contoh dia. Tak nak kira lebih-lebih lah kan. Dia tak boleh kira lebih-lebih sangat. Dia buat je. Dia buat je. Buat je. Jangan kira. Jangan kira lagi. Kena buat dulu baru kira. Dia kalau dah kira nanti, dia rasa dah selesa. Kita tak boleh rasa selesa. Tak boleh rasa selesa lah guys. Macam bila dah dapat ni, happy kejap, lepas tu buat lagi. And satu lagi ada juga Discord yang close. Macam close-close Discord ni macam, dia close Discord sebab apa? Sebab dia tak nak robot join Discord dia orang. Macam contoh saya ada Discord dalam Small Deer. Small Deer. Small Deer tu payah orang masuk. Small Deer tu memang payah gila. Gila lah, saya masuk, susah. Saya dah masuk pun memang lah ke. Aku dapat air tu kan? Dapat air kan aku? Tapi bila dia macam, okay. Ni Small Deer. Macam mana kau nak tahu Discord ni close ke tak? Kau tengok kat sini lah. Kalau kau tekan invite people ni kan, tak boleh. Invite side disable. Dia memang takkan bagi orang masuk. Dia akan buka pada waktu tertentu je. Lepas tu dia buka tu pun tak lama. Dia buka seminit, dua minit. Tipu tu. Macam tu lah. Ni dia orang punya snippet. Orang ganu ke bawah.
Terong Kelantang. Kelantang. Orang Kelantan. Ahmad Ibni Zainal Rashid. Orang Kelantan ni boh. Sekito. Apa nama Telegram untuk list ni? Oh. Telegram ni sebenarnya Telegram close. Close Telegram. Close lah. Telegram. Dia treasure punya family. Tapi saya boleh share doc ni dekat korang. Tapi nak bawa masuk Telegram ni tak lah. Jadi kalau nak masuk Telegram ni boleh juga. Saya boleh cakap ke admin untuk add korang. Sebab saya pun admin Telegram ni. Boleh je. Tapi susah. So boleh je lah. Korang EPM je saya. Lepas tu saya masukkan je dalam Telegram ni. Untuk korang semua boleh. Macam tu lah. Sebab korang join live malam ni. So kita bagi lah perks. Korang boleh join close Telegram. Ini mahal ni. So close Telegram close ni memang kita orang discuss 24 jam. Bukan 24 jam. Memang aktif gila. Macam Discord yang close pun kita orang ada juga orang dalam yang tolong share Discord tu kan. Itu macam contoh ada event kan. Macam jap saya tengok yang semalam ada orang share kan. Ni Min Tales of Liria tadi. Discuss pasal Tales of Liria. Yang macam macam kalau ada projek yang rak pun kita orang discuss lah. Yang tadi projek Plunder Pirate ni dia Rashmin, so kita consider sebagai red flag. Rashmin kan. Nah. Oi, tu. Macam ni contoh ada tu buat giveaway ke, kita share lah. Kita memang aktif lah dalam ni. So kalau korang nak masuk Discord close ni pun boleh juga. And saya juga akan create section dekat Discord kita. Discord Metaran. Kita orang akan discuss kat sini juga. Mm-hmm. Ada satu section untuk Arbitrum L2. Ya, yeah, Arbitrum L2 lah. Link PM saya dekat Discord ni. Korang boleh PM dekat Discord. Korang masuk dulu Discord Metaran and ping saya sini. NNE. Macam tu. Lepas tu saya pun tekan lah. Saya tekan korang ni. Saya pun bagi link tu. Macam tu. Macam tu contoh dia. Tak. Siapa lieutenant tu? Tak kenal lah. Tu ni. Apa tu? Zarif. Sorry lah Zarif. So kalau korang ada soalan lagi boleh tanya. Sebelum kita tutup apa? Tutup majlis ilmu. Kalau kita end lah live ni guys. Ada tak soalan apa-apa lagi? Siapa yang tak masuk live ni memang rugi lah. Sebab dia, saya, tak apa, boleh tengok replay. Boleh tengok replay. Tak boleh. Boleh. Oh yeah. Tapi yang tak masuk. Tapi dia boleh tengok replay, dia tak hype lah. Good. Saya newbie ni, NFT ni, harap belajar lagi dengan kawan-kawan Metaran. Of course. Boleh Jelly, kita akan discuss dalam Metaran punya Discord. And jangan lupa untuk follow lah live ni, esok ada lagi. So bila kita akan live and kita akan buat ni lah, sebelum kita live tu kita akan buat event tu lah. So kalau kau pergi dekat kita punya YouTube, kau akan nampak yang ada upcoming live. So bolehlah tekan notification bell. So nanti dia akan naik dekat noti. So korang boleh alert lah. So selain daripada tu, kita juga akan remind untuk ahli-ahli Metaran dan orang-orang lain berkenaan dengan live-live atau upcoming live yang akan kita buat. Oh, baiklah Joseph Leang sampai habis. Joseph. Selamat dah jumpa sama lu lah. Okay, Evelyn. Baik, Ahmad Ibni. Bila mau jumpa Joseph? NNA boleh belanja Starbucks. Sudah untung 9K lah. Joseph Liang kan guys? Boleh tengok dekat Astro Arena. Ada. Joseph ni pemain MVP volleyball. Kalau tengok dekat Astro Arena tu ada ni kan. Liga volleyball lah. Dia main lah tu. Main mana Joseph? Putrajaya. Wah, idola gua. Kalau korang ada soalan boleh tanya dekat ni. And
Saya rasa sampai sini saja sesi kita pada hari ini. Saya rasa tak ada tertinggal apa-apa. Saya macam saya dah spill semua. Semua saya pun tak tahu ada rahsia apa lagi. Tak ada. Memang semua dah keluarkan lah. Okay. So macam tu je. Dia macam tak ada apa-apa pun sebenarnya. Cuma atas korang. Korang buat ke tak. Ah, macam tu. Jangan malas lah. Kadang saya malas juga. Darulah busy. Baru muncul. Oh, alah nak juga sibu. Biji baik tu. Hindu lah korang. Korang ni comel lah. So macam tu je guys. Simple je. And, tapi betul lah. Tiga min lopi. Aku dah tunjuk tadi. Apa tu? Transaction apa semua. Bukti dah tunjuk dah. Dekat treasure. 87 magic. Kau mesti tak percaya kan? Sebab saya sendiri yang buat benda ni sama-sama pun tak percaya. Tu menunjukkan bahawa jangan fikir sangat pasal harga, pasal untung semua. Buat je dulu. Kadang kita tak tahu pun untung apa-apa. Saya pun tak tahu pun. Baru kira hari ni lah ke. Sebab ni, kita nak live kan, so kita kira lah. Sebab sebenarnya saya akan close account bulan 3 tu 31 hari bulan. Tapi baru boleh kira. So kita close nak tengok berapa. Bila close tu macam dah 10k, macam dah 10k punya. Macam tu lah. Sebab kita buat macam fun-fun, bukanlah fun-fun. Kita buat macam sambil enjoy lah kira. Buat ni tak adalah kejar-kejar duit sangat. Aku nak duit. Macam tu lah. Berapa ni, ni berapa, tak ada lah. Buat je dulu. Lepas tu nanti kita orang pun ada banyak kerja lagi nak buat. Oh, kita orang kerja banyak tu. So kita macam buat sahaja lah. Macam suka-suka. Apa tu? Join community kan. Macam tu lah kira. 1-0 art. Sewa bajak NFT. Sama lah kita. Kita orang pun baru-baru juga ni. So terima kasih. Sama-sama. Yes. Kita orang akan buat banyak lagi perkongsian dengan dalam ni. So bolehlah follow rapat-rapat lah. Sebab ni pun baru kita orang. Kita orang ni pun ilmu bukannya banyak sangat. Ada lagi. Yang penting korang join Metaren Discord tu. Sebab dekat Metaren Discord tu kita akan share banyak benda. And dekat Metaren Discord juga kita akan bagi min pass. Yang mana akan ada nanti min pass. Kita orang akan apa? Akan ada min pass. Jam contohnya min pass untuk wallet course kan. Min pass untuk NFT kan. Macam so, tu lah contoh so dia. So nanti lah kita orang spill sikit lah. So dalam bulan Ramadan ni akan kita orang jalankan satu course. Lepas raya. Mana ada tu aku punya. Sini cakap apa raya ni. Okay ikutlah. Lepas raya atau bulan Ramadan something like that. Tapi dalam masa terdekat kita orang akan launch kita orang punya own course. Maksudnya pas kita akan launch NFT. Launch NFT tu memang untuk course. Kita akan buat course lah. Jadi siapa yang nak masuk course tu boleh beli kita orang punya, boleh mint kita punya NFT. Yang mana kita akan lancarkan dalam masa terdekat ni lah kan. Kita pun dalam masa proses, design semua dah siap. Siapa nak tengok sneak peek tu boleh pergi dekat kita punya Metaren punya Discord dekat section dekat Pretty Robot. Tekan sini. Kita tak nak tekan kata korang. Tekan. Kau nak tengok designer tekan. Sebab apa designer dia memang power lah designer dia. Kita opah designer tu memang mahal lah. Ganas gila designer dia. NFT tu memang cantik. Sebab designer tu buat pagi hutang siang malam. Tidur pun tak. Boleh ikut lagi. So siapa yang nak subscribe course boleh juga. Kita course yang paling terdekat ni adalah course apa? Wallet course. So siapa yang nak start masuk dalam dunia NFT and crypto mestilah kena ada wallet. So kita akan ajar wallet. Kita akan ajar how to create crypto wallet. Kita akan buat. So yang penting korang masuk Discord Metaren tu supaya korang tak terlepas apa-apa update. Update tu penting guys sebab even malam ni pun ada some of korang yang realize yang banyak perkongsian yang kita buat. So sebenarnya banyak lagi yang video live sebelum ni, video-video kita yang dah memang kita orang dah publish pun banyak sebenarnya ilmu dalam tu. Kau boleh tulis sendiri. Esok kita akan buat. Esok Tok Jeb dengan Telok live sembok. Dia main sembok sampai dapat berapa? Dapat ni. 1,000. Hah? Berapa itu dapat? Alpha Pass. Manalah tahu.
Apa Ethereum berapa? Apa Ethereum? 1.5 ETH. 1.5 ETH dalam $3,000 lebih. Bukan. 3,000 4,500 duit free guys. Ha, Tok Jeb, kalau dia dah dapat memang saya minta duluan je lah. So tu link Discord. Metaram punya Discord link. So kau boleh join. So esok kita akan cover benda lain pula. Tapi bukan kita orang lah. Sebab setiap live akan ada streamer-streamer dia. Berdasarkan konten-konten dia. Yes. So esok akan ada session bersama Tok Jeb, Saiful Bahri dan juga Mungkin ada streamer baru yang akan join. Mungkin sebab saya ada dengar cerita yang streamer sandbox sebelum ni tak boleh nak stream. So kita akan ambil streamer baru. So kita akan berkenalan dengan streamer baru. Sangat menarik. Jadi anda akan menyaksikan streamer baru tu buat stream yang pertama dia. Mungkinlah kita akan tengok balik. So berkenaan dengan NFT. NFT kita akan release kita punya own NFT collection. Itu hanya sebanyak 88 collection je. Memang terhad. Terhad gila. 88 orang je yang boleh beli. Saya tak beli lah sebab saya nak bagi korang beli. Sebab saya yang tak apalah. Tapi boleh tunggu dan kita akan update berkenaan dengan NFT tu. 88 collection je guys. Yes. NFT tu kalau korang beli biarlah. Dia punya utility tu memang utility dia besar lah. Utility dalam macam community Metaren. Metaren DAO. So kita akan release lah NFT tu. So itu saja untuk perkongsian malam ni. Dah berapa lagi soalan? Buka lagi. Kukut dah tanya apa-apa ke. So untuk last open question. Kalau tak ada apa-apa. Contohlah daripada kau beli NFT tu, kita akan buat course tau. Kita akan ada course-course tu, iaitu contoh berkenaan wallet NNE. Dia akan ajar tentang wallet dengan Yeezy. Yeezy. Dan course seterusnya akan diajar kepada anda-anda semua berkenaan dengan NFT. Jadi dia bukan sekadar NFT secara literal, tapi ni lebih detail. Kalau nak belajar L1 punya NFT, boleh ajar dengan Sensei. Sensei power lah, L1. Elvin. Tu Sensei and Elvin memang memang good untuk L1 punya bahagian. So yang mana bila ada Sensei buat live tu boleh masuk lah, sebab Sensei lagi banyak ilmu dia. Sensei lagi banyak lah benda dia tahu. Course lah. So kalau course contoh NNE akan handle course wallet. Saya pun ada course sendiri. InsyaAllah lah. Doakan banyak-banyak. Course saya adalah berkaitan dengan NFT. Bukan saya akan ajar tentang NFT secara umum. Contoh NFT tu apa pun. Tak. Tapi lagi detail, itu cara kita nak hasilkan NFT, cara kita nak design NFT apa yang kau boleh buat, cara kita nak publish NFT tu, contoh-contoh yang macam tu. Lagi detail. And kalau korang masuk course saya, korang akan dapat ilmu macam mana nak release korang punya NFT sendiri lah. So kita akan release kita punya NFT dekat OpenSea. Sebab kata Sensei, standard. Wow, the standard release dekat OpenSea. So bolehlah beli. Kita punya floor price apa? Min price. 0.02 atau 0.03. So nanti bila kita orang release dia, korang kena cepat-cepat belilah. Sebab sekarang kan musim altcoin, nanti kan Ethereum naik, harga dia dah jadi lain. Kadang lah bila sekarang 0.3 tu contohlah $99. Korang hold kejap seminggu, tiba-tiba dah jadi $200, saya tak tahu lah. Saya tak tahu. Benda tu stay 0.3. Tapi nilai 0.3 tu boleh naik. Jadi benda tu sangat berbahaya. Jadi bila benda tu keluar je, just beli semua. Beli. Dia akan ada utility dia. Jangan risau. Okay guys. Itu saja daripada saya, NNE, untuk perkongsian malam ni. Saya harap korang dapat sikit sebanyak
Kongsian daripada saya. Yeah. So, tahniah kepada korang yang join live pada malam ni. Dan juga stay sampai ke habis. Yes. Walaupun lama ke kita stream ni, dekat 2 jam. Terima kasih banyak untuk perkongsian malam ni, Cik Lee. Okay, sama-sama Cik Lee. Sama-sama Cik Lee. Kita sama-sama kongsi apa yang kita tahu. Kita boleh juga kongsi dalam Discord. Kalau korang tahu nak share, kalau korang nak share apa-apa kan, korang boleh kongsi dalam Discord. Yes, kita Ni satu lagi lah. Ya. Pasal arbitrum ni, memang dekat Malaysia tak ada jumpa kat tempat lain lah, kat Mentaren. Cis lah, ada orang cakap ke? Ha, mana ada? Ini kalau orang tahu pun dia buat diam lah. Dia diam. Ha, dia diam lah. Sebab dia tahu benda ni ganas. Kita akan beritahu mudah, lah. Mudah. Ganas lah benda sebab ni. Sebab kalau dia orang cakap kat korang, kira dia orang macam kena compete lah dengan korang lah. Korang grind for whitelist. Dia orang pun nak grind kat whitelist. Macam betul tu dia orang tak share. Orang Melayu ni tak nak share. Dia orang tak, dia orang kedekut. Ha, dia kedekut. Tapi kita orang tak kan. Kita orang tak simpan lah. Kita orang kita macam berbagi-bagi lah kat korang. Itulah kepentingannya mengikuti komuniti Mentaren ni guys. Dia satu komuniti yang sangat-sangat sehat. Hi, notice me. Z. Ya, Z. Saya notice awak. Awak jadi budak baik malam ni. Nanti saya bagilah sikit. Sama-sama Darul Hafizi. Darul... Darul Aman. Darul Iman lah. Darul Iman. Sifu NNI je. Hafiz bukan Sifu. Okay guys. Darul Hafizi doakan lah. Saya nak angkat CBR tak? Kita jumpa di Metaverse. Bye. Masuk balik. Aduh. Hey guys. Okay guys. Kalau boleh sila komen what you think of this. Yang keluar lagi. Yang keluar lagi. Just comment also in the Facebook group guys. They are coming back. They are coming back. Jangan lari ke mana-mana tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Please comment. Please comment. Jangan lari mana-mana lagi. Oh, sorry. Saya ingat apa ya? Belum. Lintak komen di dalam ni. Leave what you think. The pendapat di sini. Is it good? Kalau good, sila komen yang manis-manis. Juga tinggalkan komen di Facebook page. Facebook page. Sila letak Facebook page di bawah tu. Komen. Mana Facebook page? Jangan letak Facebook page. Yes. Mentaren Squad. Yes. Please go to facebook.com Mentaren Squad. Ya, yeah. HTTPS Mentaren Squad. Sila tinggalkan komen di situ juga. Okay, di sini. Kalau... Please leave your comments here. Yang manis-manis. Dalam bahasa Inggeris, bahasa Melayu. untuk last. Takkan dah habis lah. Okay, last. So, kalau korang rasa perkongsian ni memberi manfaat untuk korang, macam membantu korang, okay, kita tak minta apa-apa, kita tak minta banyak, kita nak minta korang komen je dekat Facebook. Facebook Mentaren, komen yang baik-baik. Macam komen yang manis-manis, baik-baik. Positif, yang manis-manis. Sebab komen korang tu membantu kita. Darul Hafizi, also go to the Facebook Darul Hafizi. Oh, the knowledge given are very clear and they are so supporting. Of course lah, of course. Yes, Darul Hafizi. Boleh komen dekat Facebook juga. Thank you Darul Hafizi. Okay, macam tu lah kan. Okay, thank you guys yang mana join dan leave the comment on Facebook. Okay. Oh ni lah, ingat tak saya cakap pasal NFT kan? NFT tu kalau korang boleh buat DP sebab cantik. Yes. Okay guys. Silakan komen. Thank you guys. Jangan lupa ke Facebook. Facebook. Tinggalkan komen yang manis-manis. Bagaimana manis-manisnya budak-budak ni? Tak.
Tinggalkan komen yang enak-enak. Tinggalkan lagi tuan-tuan dan puan-puan. Please go to our Facebook page. Yeah? Please go to our Facebook page and comment. It will really, really help us. Because we are designing an experiment to help young people like you raise up. Yeah, because let's face it, no one except Sensei gives young people a chance. But yes. Mr. Ding Dong, Mana Mr. Ding Dong? Okay, Mr. Ding Dong, please leave a good comment. Also, thank you very much, guys. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Bye-bye. Terima kasih semua. Ya. Thank you. Bye. Esok ada live lagi. Jangan lupa, John. Esok ada John lagi. Jangan lupa besok pula. Besok pula bagilah support kepada jejaka seorang lagi yang manis. Iaitu Cik Telok yang tidak ada makwa lagi. Ya, so sila datang besok. Leave good comments also, guys. Goodbye besok. Sandbox pula. Ding Dong ada besok. Ding Dong tak ada malam ni. Diharap Ding Dong ada besok. Thank you, guys. Bye. Bye. Okay, very good. Today 42 jam. Excellent.